Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak didik Mualimah tahun 2 ikhlas? Mualimah doakan semua dalam keadaan sihat sejahtera. InsyaAllah. Baiklah, pada hari ini kita akan mempelajari tajuk satu nombor, hing, nombor bulat hingga seribu. Okey, masih tajuk yang sama, cuma kita pergi ke tajuk, ke subtopik yang lebih dalam iaitu Membanding nilai dua nombor Okey, membanding nilai dua nombor Apa itu membanding? Okey, apa itu membanding? Okay, membanding itu maksudnya apabila terdapat dua nombor ke okay, contohnya nombor 1 dan nombor 2 uh, anak-anak diminta untuk membandingkan membezakan antara nombor 1 ini dengan nombor 2 ini di manakah nombor yang lebih kecil anak-anak memilih nombor 1 lebih kecil berbanding nombor 2 ini bermakna anak-anak telah pun berjaya membanding nilai dua nombor dengan betul. Okey, maka satu ini adalah nilai yang lebih kecil. Itu namanya membanding. Apabila terdapat dua nombor, kita bandingkan antara dua nombor ini mana yang lebih kecil ataupun mana yang lebih besar. Pada objektif pembelajaran kita hari ini, pada akhir pembelajaran, anak-anak akan dapat Menjelaskan konsep rumah nombor. Kedua, okay, membandingkan nilai dua nombor. Baiklah, pada konsep rumah nombor ini, masih ingatkah anak-anak sekalian tentang rumah nombor yang mualimah pernah lukis sebelum ni? Okey, ha, ini adalah rumah nombor. Okey, rumah. No. Rumah nombor. Okey. Rumah nombor ini kita bahagikan kepada empat bilik. Satu. Dua. Tiga dan empat. Okey. Ini sah. Puluh. ratus dan jadi okey maaf kita belajar sampai tiga rumah sahaja okey okey silap okey dan tak apa kita tambah lagi satu ribu boleh sebab tahun dua dah belajar sampai ribu kan okey dan yang terakhir Rumah ribu. Okey. Bagi nombor rumah sa angkanya mesti nilai satu sahaja. Okey, contohnya kita letak angka dua. Okey. Bagi rumah puluh, angka dia mesti ada dua. Okey, contohnya tiga puluh satu. Okey, tiga di rumah puluh, satu di rumah sah untuk menjadikan dia dua angka. Mana kali rumah ratus mesti ada tiga angka. Okey, contohnya tiga ratus empat puluh dua. Okey, kita lihat dua di rumah sa, empat di rumah puluh, tiga di rumah ratus. pastikan ratus mesti ada tiga angka. Mana kali ribu mesti ada empat angka. Okey, satu, sifar, sifar, sifar. Nah, jadi dah dia empat angka. Okey, selesai kita menjelaskan konsep rumah nombor. Okey, kita akan pergi kepada topik ni men, membanding nilai dua nombor. Okey, kita lihat banding nombor. Okey, kita lihat di sini ada dua orang pelajar, satu pelajar perempuan, satu pelajar lelaki. Pelajar perempuan ini mempunyai kub yang berwarna biru. Manakala pelajar lelaki mempunyai kub berwarna merah. Okey, mari kita lihat uh, berapakah jumlah bagi kub yang dimiliki oleh pelajar perempuan ini dan kub yang di yang di ...miliki oleh pelajar lelaki ini. Okey. Untuk kita mengenal pasti bilangan kub ini, maklimah ada ajar pada minggu lepas, minggu lepas mengenai kub. Okey, bagi kub yang ada sebiji ini, kita nyatakan dia sebagai nilai satu. Satu biji. Bagi kub yang panjang seperti ini, okey, yang kita akan jumpa dekat dalam Uh, cube mereka okey ini adalah angka sebanyak 10 okey bagi cube yang bentuk seperti ini okey seperti ini nilainya adalah seratus Okey. Ah, yang terakhir apabila kita melihat cube yang rupa seperti ini, okey. tarik ini sana, tarik sana. Okey, tarik sana. Okey, tarik lagi, tarik lagi. Okey, lepas tu kita buat pembahagi. Okey, pembahagi, pembahagi. pembahagi okey. Pembahagi, pembahagi. Okey, ini adalah sebanyak satu ribu. Okey, dapat. Ini satu, ini sepuluh, ini seratus dan ini seribu. Okey, kita lihat. Bagi corak yang berwarna, cube berwarna biru ini. Aa, cuba anak-anak kenal pasti. Berapakah jumlah bagi cube di pada bentuk ini? eh ya di sini sama seperti ini kan maka dia adalah 100 cube dia sebabkan dia ada dua 100 cube dan ini 100 cube maka jadilah ia 200 cube ah ha, tapi belum habis lagi kita perlu kira yang ini pula okey kalau bentuk ini jumlahnya adalah 10 jadi kita kira 10 20 30 empat puluh lima puluh. Okay, lima puluh. Kemudian kita kira yang terakhir, kub yang ada satu persatu ini, kita kira dengan nilai satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, sebabkan dia hanya enam sahaja, kita letak angka di rumah sah. Okey, pastikan kamu letak angka itu nilai nombor itu mengikut rumahnya. Okey, kosong tambah kosong akan jadi kosong tambah enam jadi enam. Okey, kosong tambah lima, li, lima. Dan bawa turun dua. Okey, jadi dua ratus lima puluh enam. Okey, kita tengok pula pelajar lelaki punya. Ha dia ada berapa ni? 100 200 300. Okey. Kita tengok ada 300. Okey, kita tengok dekat sini pula 10 20 30 40 50. Okey. Ada a uh, berapa tadi? 5 50. Okey, jadi kita tulis dekat situ dapat 50. Okey, pastikan tulis ikut nilai tempat dia. Dan yang terakhir kita kira satu persatu 1 2 3 4 5 6. Okey, kita terus kira sifar tambah sifar. Sifar tambah 6 jadi 6. Sifar tambah 5 lima, jadi lima. Tiga. Okey tak ada apa-apa pun. Jadi terus jadi tiga. So lelaki ini mempunyai 356 cube. Manakala pelajar perempuan ini memiliki 256. Okey. Jadi kita lihat uh, 256 dengan 256. 256 dengan 356. Kita akan mendapati bahawa Ha, 356 ini lebih banyak daripada 256. Okey, kita lihat di sini kenapa jadi 356 ini lebih besar kerana kita lihat. Mari kita tentukan mana satu 256 dengan 356 yang lebih besar. Okey, kita lihat pada cube ini mengandungi 100 dan ini adalah 200. Okey kita letak sini 2. Di sini ada berapa? 100, 200, 300. Jadi kita letak tiga angka. Um, maaf, kita letak 300 dan di sini kita letak 200. Okey. Di sini kita lihat 200 dengan 300. Manakah yang lebih besar? Ah ha, 2 dengan 3. Mana lebih besar? Jadi kita akan lihat Tiga ratus itu lebih besar. Maka kita memilih jawapan tiga ratus lima puluh enam itu lebih besar daripada dua ratus lima puluh enam. Okey. Kita akan lihat pula bagi nombor abakus. susunannya mengikut abakus. Sama juga kita akan susun mengikut rumah. Okey. Enam ratus dua puluh tiga. Enam ratus empat puluh tiga. Okey. Kita buat kotak ini ada tiga. Okey. Kita bahagikan kepada tiga bilik. Sa puluh ratus. Sa kita ikut daripada jumlah di sini. Jumlah tiga. Maka kita letak tiga butir sahaja. Satu, dua, tiga. Puluh ada dua. Maka kita letak di rumah puluh itu dua. Satu, dua. Dan rumah ratus ini ada enam. Maka kita letak enam butir. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kita juga dengan enam ratus empat puluh tiga... Tiga adalah sa, kita letak tiga butir di rumah sa. Empat, kita letak empat butir di rumah puluh. Dan enam ratus, kita letak enam butir di rumah ratus. Jadi kita lihat, enam ratus dua puluh tiga dengan enam ratus empat puluh tiga, mana yang lebih kecil? Ha, kita lihat, enam, di sini sama. Di sini pun sama. Kita lihat pula nombor yang kedua. Ini dua, ini empat. Ha, kan ada perbezaan itu. Jadi, dua dengan empat, mana lebih kecil? Ya, dua. Maka, enam ratus dua puluh tiga itu lebih kecil berbanding enam ratus empat puluh tiga. Okey. Kita akan tengok seterusnya bagaimanakah kita mengenal pasti nombor kecil dan nombor besar. Bagi mengenal pasti nombor kecil dan nombor besar, pertama kita kena lukis dulu rumah dia okay, dalam kumpulan. Kita lukis kotak, kita bahagikan kotak ini kepada tiga bahagian, tiga kolom. Okey. Ha. Di sini kita akan letakkan sum. Manakala kolom yang kedua kita akan letakkan rumah untuk pu puluh okey dan yang ketiga kita akan letak rumah bagi ratus okey baiklah mari kita letakkan nombor yang ada di sini 856 846 okey ingat eh kalau tiga angka mesti adalah angka ratus sebab ada tiga rumah kan. So, lapan ratus lima puluh enam. Okey, bawah lapan ratus empat puluh enam. Okey, jadi kita tengok manakah nombor yang lebih. Ha, lebih tu maksudnya besar. Okey, jadi pertama kita lukis kotak dulu. Okey, masukkan ikut kolom dia. Yang kedua, isi nombor ikut dia punya rumah nombor. Okey? Ha, kalau 8 ni ratus, letak dia dalam rumah ratus. Ah, uh, 4 ini puluh, letakkan dia dalam puluh. Kalau 6 di, di belakang sekali, letak di rumah sah. Mesti tahu uh, rumah nombor. Okey. Kemudian barulah kita boleh bandingkan. Okey, bandingkan macam mana? Pertama bandingkan nombor di hadapan dahulu. Okey, kita tengok nombor di hadapan. Ini adalah nombor 8 dan di sini adalah nombor 8. Jadi, disebabkan dua nombor ini adalah sama, maka kita tidak boleh bandingkan dia. Ha, kita tak boleh banding sebab dua-dua sama. Jadi, kita kena tengok pula di rumah sebelah iaitu rumah 10. Ha, kita lihat Nombor puluh di atas ini adalah nombor lima dan di bawah adalah nombor empat. Ha, jadi kita tengok lima dengan empat ini mana yang lebih mana yang banyak? Ah ha, kita akan mendapati nombor lima ini lebih daripada empat. Ha, jadi kita telah pun mengenal pasti mana nombor yang lebih besar. Ah ha, disebabkan 5 ini besar maka secara keseluruhan angka 856 ini adalah lebih daripada 846. Ah ha, 800 ini 856 lebih besar daripada 846. Ah ha, kita buat kotak dulu ya ikut kolom rumah kita letak nombor Kemudian baru kita bandingkan. Banding dulu di hadapan. Okey, disebabkan sama baru kita bandingkan di rumah yang kedua. Okey, kalau rumah kedua pun nilai yang sama, kita banding pula dengan rumah yang ketiga. Ha, kita banding sampai kita jumpa kedua-dua nombor ini adalah berbeza. Baru kita boleh banding. Okey. Baiklah. Cuba kita lihat soalan seterusnya. Bandingkan empat ratus lima puluh tujuh dengan sembilan puluh tujuh. di sini ada empat ratus lima puluh tujuh dengan sembilan puluh tujuh. macam mana kita nak bandingkan? Okey, pertama kita mesti lukis kotak dulu. Okey, lukis kotak dulu. Okey, lukis kotak dulu. Kemudian kita bahagikan kotak ini kepada tiga. Yang pertama ini kita lukis sa. Kita belajar ru rumah nombor kan. Mesti tulis sa dulu. Kedua tulis pu puluh. Ketiga baru kita tulis ratus. Okey dah tulis seratus. Alright. Kita isi terus nombornya. Okey. Ini ada berapa angka? Tiga angka. Jadi kita letakkan tiga angka ni dalam ratus. Okey. Tujuh. Lima. Empat. Okey. Uh, maka jadilah dia empat ratus lima puluh tujuh. Okey, kita tengok 97 ini dia dalam gambar. Ha, ah, 97 ini ada berapa angka? Ada ada dua angka. Jadi, adakah betul cara kita meletakkan nombor di dalam kotak ini mengikut nombor biliknya? Ah, ha, salah. Sebab kalau puluh mesti dua nombor. Kalau ratus mesti tiga nombor. Ah, ha, sebabkan 97 ini ada dua nombor, maka dia bukanlah ratus. Ah, ha, jadi kita letak siap-siap tujuh dan di sini sembilan. Okey, 97. Okey. Kemudian, selepas kita letak nilai di dalam kotak, kita bandingkan nombor antara kedua-dua ini. Okey, ingat. Kita mesti bandingkan dia dengan nombor di hadapan dahulu. Okey, nombor di hadapan adalah um, 4. Okey, di bawah ini ada ke tiada? Tiada. Okey, jadi kita akan dapat lihat bahawa 457 ini lebih besar. Okey? Ha, 457 ini lebih besar kerana ha, hanya 4 sahaja yang duduk di hadapan di dalam rumah ratus. Sembilan 9 ini walaupun dia di hadapan tetapi dia bukan duduk dekat ratus. Dia duduk dekat 10 ha, maka 97 ini angkanya adalah kecil berbanding dengan angka 457 ha, kalau soalan tu minta nombor yang lebih nombor yang besar maka 457 lah yang lebih besar kalau soalan itu minta bandingkan nombor yang lebih kecil maka 97 ini adalah nilai yang kecil. Boleh kan anak, anak ikut? Baiklah, kita lihat seterusnya, ah ha, perbandingan nombor apabila dalam bentuk garisan nombor. Okey, untuk garisan nombor, kita akan belajar satu garisan di mana sebelah kanan akan menjadi nombor yang lebih besar. Okey? Sebelah kanan adalah nombor yang lebih besar. Manakala nombor di sebelah kiri ini, ah, dia adalah nombor yang lebih kecil. Okey, dapat? Lebih ke kecil. Okey, sekarang mari kita kira terus. Okey, ini kosong. Kita letak contoh eh. Satu, dua, tiga, em, um, empat. Okey. Sekarang ni kita bandingkan dua dan empat. Okey. Kita lihat manakah nombor yang lebih besar antara dua dan empat. Okey, kita tengok eh. Kalau sebelah kanan, dia lebih besar. Sebelah kiri lebih kecil. Okey, kita tengok nombor empat ni. Empat ni duduk di sebelah kanan. Manakala dua ini duduk di sebelah kiri. Ha, maka empat ini lebih besar daripada dua. Okey. Ha, kalau boleh mak kata, okey, bandingkan empat dan tiga. Mana lebih kecil? Ha, awak tengok sini, kecil itu di sebelah kiri. Okey, awak tengok sini. 4 itu sebelah kanan dan 2 di sebelah kiri. Okey, jadi kita tengok sebelah kanan adalah lebih besar, sebelah kiri lebih kecil. Jadi, kita akan jumpa nombor 2 ini adalah lebih kecil berbanding nombor 4. Pastikan nombor yang semakin ke kanan akan menjadi, menjadi lebih besar dan nombor yang sebelah ke sebelah kiri pula akan menjadi nombor yang semakin kecil. Ha, kita tengok dekat sini contoh. Manakah nombor yang kurang? Ha, yang kurang tu maksudnya sedikit antara 917 dengan 920. Okey, kita bulatkan 917 dengan 920. Okey, kita tengok eh Ah, ha, kalau maklumat kata kalau sebelah kanan dia menjadi lebih besar. Kalau sebelah kiri dia akan menjadi lebih kecil. Okey, disebabkan soalan ini minta kurang iaitu sedikit, kita lihat. Hmm. Ini kiri, ini kanan. Okey, jadi mana yang lebih mana yang ke kiri? Di sini. Maka inilah nilai yang paling kecil sebab di sebelah kiri kamu ah 920 ni di sebelah kanan kamu. Ah ha, jadi 917 inilah lebih kecil berbanding 920. Okey? Alright, dapat? Baiklah, sebagai latihan pengukuhan, muallimah ada sediakan latihan kepada anak-anak semua. Okey, latihannya ialah kamu lihat di sini ada satu link yang kamu kena selesaikan. Ha, ini berbentuk game. Okey, link ini. Okey, kamu tekan dan kamu terus jawab soalan yang ada dalam soalan ini. Okey. Okey, seterusnya kamu buka buku teks. Okey. Ha, di sini ada latihan di dalam buku teks. Okey, kamu buat soalan nombor satu. A dan B. Nombor 2, A dan B. Okey, untuk soalan ini, aa, nampaknya ia agak sukar untuk kamu lukis. Jadi, kamu jangan risau. Mualimah bagi kamu pilihan untuk kamu tulis sahaja nombor. Aa, contohnya, kamu mendapatkan ini adalah kub sebanyak 100. Okey, kamu kira 100 ini ada berapa? 1, 2, Tiga. Ha, empat. Jadi kamu tulis macam ini sahaja. Satu. Dua. Tiga. Dan empat. Ha, okay, Kamu kotakkan ini sahaja. Ha, buat simple je. Ringkas je. Okey. Ha, untuk menandakan ada empat di situ. Dan di sini mewakili 10. Ha berapa 10 ni? 1 2 3. Kamu lukis saja 10. Okey, lukis lagi 10. Dan lukis lagi 10. Okey, terus kamu nyatakan berapakah nilai dia. Ha okey. Dan kemudian kamu buat sama juga ini. Ha dah dah selesai kamu lukis macam ini, kamu bandingkan mana yang lebih besar sebab soalan ni lebih besar. Okey, untuk soalan B kamu kena lukis. Ha, sebab ini lagi mudah daripada cube. Ah ha, lukis senang je, okey. Buat kotak, bahagikan 3. Okey, tulis sini sa, tulis sini 10. Okey, tulis sini 100. Nah ha, macam biasa, kamu buat tiang 3 Okay. Kemudian kamu lukis. Ha, ni ada berapa ni? Empat. So lukis satu, dua, tiga, empat. Okay. Sini ada tiga. Lukis satu, dua, tiga. Dan di sini ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ha, lukis enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam. Ah, dah siap. Enam. Okey. Ah, terus kamu letak nombor dekat sini. Berapa ni? Enam ratus tiga puluh empat. Ah, nanti. Yang ini pun sama. Kamu buat macam tu juga. Lepas tu kamu bandingkan. Mana antara dua ini yang lebih besar. Okey. Ah, sama juga dengan nombor dua ini. Okey. Nombor dua. Soalan nombor 2 pun sama A dan B. Ah ha, 550 dengan 505 bandingkan mana yang lebih kecil. Ah ha, B pun sama bandingkan mana yang lebih kecil. Ah ha, kamu bagi jawapan dia. Okey, antara satu dengan dua ni mana yang lebih kecil? Ah ha, terus kamu bagi jawapan dia kat sini. Okey? Ah ha, okey, itu sahaja latihan yang maklim beri pada kamu untuk kamu jawab. Okey? Alright. Baiklah, sampai di sini sahaja. Sampai di sini sahaja kelas kita pada kali ini. Insya Allah kita akan bertemu lagi pada kelas akan datang. Okey, terima kasih. Mohon mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf,